ni paling murah ni. Realnya boy, bukan theme park eh. Ini tak payah bayar eh. Tak payah bayar. Tadi. Jaga. Ni boy. Ha? Wow, wow. Gagai. Gua dah lah gayat dia. Salah tu mana? Ha? Bawah. Awak salah tu. Dah. Salah rumah. Itu kat celah tu lah. Sini patutnya. Dia tak bela ni. Biar kau buat je. Tu yang tak bela ni. Okey, dia belanja ayam sikit, bos. Tak cakap tadi. Awak dah cakap tadi kan. Dah. Dayu macam tadi ke? Dia nanti tak hujan je. Kalau hujan, hujan dia tak ada tinggal dia. Eh, rekan-rekan bawa-bawa dia bawa. Eh, apa? Gua nak jadi orang baik. Macam-macam janji ya. Sayang keluarga semua. Sayang Erika. Okey. Sayang dulu ya. Tak goyang. Tak belon. Risiko. Kaki standby. Okey. Terima kasih. Thank you. Dahlia. Oh, dia pergi. Is it fit for you? Can try first? This is 9 UK. Okay.